Sila download apps melalui link yang diberikan di dalam WhatsApp group dan sila install di phone anda. Klik Create Identity. Masukkan nama anda. Masukkan password. Ingat jangan lupa password. Masukkan password sekali lagi. Klik I agree. Klik Create. Klik Backup now. Atau anda boleh gunakan satu lagi phone anda untuk ambil gambar 12 perkataan ini. Selepas itu tekan Confirm Backup. Susunan yang diberi, nombor 1 hingga 12 dan ingat ya, 12 key ini sangat penting. Simpan dan jangan hilang. Next step adalah, susun semula perkataan ikut susunan yang anda salin atau screenshot tadi. Nombor 1 sampai nombor 12. Bila dah komplit, tekan Next. Setelah selesai register, anda diminta untuk claim hadiah coins sebanyak 1000 coin secara free. Klik My Profile. Klik Airdrop. Dan generate hadiah address. Anda diminta untuk claim hadiah coins sebanyak 1000 coin secara free. Dan copy wallet address. Klik My Profile. Klik Manage Wallet. Edit nama wallet anda. Masukkan sponsor ID. Klik My Profile. Klik Airdrop. Nombor kod ini anda boleh refer daripada admin. Masukkan referral code. Kod ini boleh refer daripada admin. Masukkan password anda dan klik Submit. Klik My Profile. Klik Manage Wallet. Masukkan sponsor ID.